Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim sahkan beliau ada menghadap Sultan Kedah, Sultan Al-Aminul Karim, Sultan Salahuddin, Sultan Badli Shah tahun lalu. Namun beliau tegaskan pertemuan yang disertai ahli perniagaan Indonesia, Reza Khalid, itu sekadar kunjungan hormat dan sama sekali tidak membabitkan urus niaga berkaitan pengusahaan aktiviti unsur nadir bumi REE di Kedah. Sultan Kedah panggil saya, ada hal-hal lain, termasuk ziarah makam, itu soal lain. Tetapi yang saya nak sebut di sini, isu REE, dia jangan diadik, iaitu curi nadir bumi. Beri kelulusan kepada syarikat China tanpa kebenaran. Maknanya, itu isu dia. Isu dia, saya tak mahu jelas lebih banyak sebab itu melibatkan Sultan Kedah. Pertemuan saya dengan sahabat saya dengan Sultan Kedah di istana. Dia tak ada kaitan dengan perniagaan dalam bidang itu, tidak. Dan saya tidak mahu kaitkan lebih dari itu. Ini ada pertemuan kunjung hormat saya dengan Sultan Kedah. Tidak ada permohonan yang dikemukakan kepada Sultan Kedah. Beliau berkata demikian sebagai reaksi terhadap dakwaan yang dibuat Menteri Besar Kedah Datuk Seri Muhammad Sanusi Maknur beberapa hari lalu. Antara lain, Sanusi mendakwa Anwar menemani Reza ke Kedah bagi membida hak perlombongan sumber nadir bumi di negeri itu. Malah Sanusi turut mendakwa pertuduhan terhadapnya berhubung kecurian REE mempunyai kaitan dengan bidaan taikun Indonesia itu untuk mendapatkan hak perlombongan galian yang menguntungkan di Kedah.